Ini majlis pencapaian skater cantik sukan ini di mana 27 atlet kita atlet kita yang mewakili negara di sukan SEA dan juga kejohanan-kejohanan dunia bawah ini telah diberikan insentif. Ini menunjukkan komitmen kerajaan negeri Perak untuk sentiasa memberikan ganjaran kepada mereka-mereka yang berusaha untuk mencapai satu tahap kualiti persembahan ataupun pencapaian yang tertinggi di peringkat dalam hal ini Southeast Asia, Asia Tenggara. Jadi ini adalah satu manifestasi bahawa Kerajaan Negeri Perak komited untuk memberikan insentif kepada mereka-mereka yang mencapai kecemerlangan di dalam bidang-bidang sukan yang mereka ceburi. Dan kita harapkan ini akan memberikan, apa yang kita lakukan pada hari ini akan memberikan suntikan semangat kepada skuad Sukma kita yang akan pergi ke Perlis pada bulan hadapan untuk memberikan yang terbaik, mencapai yang terbaik. Dan kita pun dah memaklumkan kepada mereka, kita dah umum bahawa insentif untuk mereka juga akan tersedia sekiranya mereka berjaya mencapai sasaran pingat emas terutamanya 27,000 daripada 27 tu 20 yang menang pingat 20 yang menang pingat 20 yang menang daripada 27 tu 20 yang menang pingat tapi yang mewakili negara 27 ada 7 orang lagi yang mewakili tapi belum berjaya memenangi pingat.